dapat ini nih. Dul. Hijau. Nice. Hajar depan. Udah kumah baru dok ya. Hajar depan aja, Nok. Bawa Nok. Enggak bisa. Mati kena ituan gue, berat armor. Oke. Ada Lilia. Mati ya, Pak. Malu ya, Pak. Gak ikut tuh. Ayo. Bunuh aja. Rodinya guys, di bawah. Ada gua. Oke. Fokus team fight. Fokus. Dul. Padawan, Pak. Bantu balik juga, guys. Balik. Nice, Nok. Mid. Torno. Nice. Gua anaknya Elwan. No purify. Mati. Pakai aja, guys. Iya. We can go. Kan. Cloud mati. Cloud mati. So pass the push. Nih, Aiton. Nice. Ini lagi. This. Kau si apa ya? Flicker. Bottom guys. Uma lari bang. Ala. Ada. Hey. No way. Cannot. Oh my god. Oh. No ulti. Oke. Nah. Mana. Dulu. Lodi mati Udi. Guys, dead. Oi, dead. Pantan. Mati Kupra. Kenari 3. Guys. Hati-hati Kupra. Bantai guys. Kupra sama Brody dari bawah. Di bawah. Ambil mid. Jangan atas. Ada. Bantai. Gua bisa kejar Brody-nya. Bantai. No, lihat darah, No. Balik aja, Nice. Nice. Jangan nebel. Santai.